Assalamualaikum, selamat datang ke The Darling TV channel. Sebelum itu jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan info-info terbaik akan datang. Topik kita hari ini adalah honestly, fakta tak semua orang suka kita. Ya, kita tahu, kita kena tahu tu ya. Kita kena faham. Kadang-kadang kita ni dah cukup bagus, kita rasa kita cukup bagus ya, kita dah berbuat baik dengan orang, kita cakap lemah lembut, kita ni seorang yang open minded, fleksibel, banyak menolong orang, lepas tu pemurah, bagi apa saja. Tetapi kita heran, ada juga orang yang tak suka kita, cuba cari jalan untuk mengenakan kita. Kan kita, jadi kadang kita fikir, apalah salah aku dekat dia sampai dia nak membenci kita kan. Sampai dia nak membenci. Dan ada ketika dia boleh pula macam bila kita macam contohnya bila kita dalam bergrup ni, kita bila bercakap ada je saja dia nak membangkang kita, nak menjatuhkan kita. Dia katalah dia akan peli-peli kita, mungkin dia peli-peli kita, dia kata statement kita tu tak betul ke, tak bagus ke kan. Orang lain semua okey, tapi dia adalah seorang dua yang macam perangai macam tu. Nampaklah, kita sendiri perasan yang dia tak suka kita, kita sendiri sedar diri lah orang kata kan, tak suka kita, kita pun tak faham apa yang menyebabkan dia benci sangatlah dengan kita ni kan. Kita benci sangat dengan kita ni kan. Kita tak ambil barang-barang dia, tak ambil keluarga dia, tak ambil partner dia kan. Tak usik dia, tak pernah menjatuhkan air muka dia ke, tak pernah melukakan hati dia lah. Tapi dia akan cuba cari jalan untuk merasa kita ni terhina. Kita akan rasa diri kita terhina. Sama ada dia tegur kita secara terbuka atau dia akan cari jalan untuk macam bagi surat layang ke contohnya, atau bagi mesej yang mengenakan kita. Engkau ni kenapa something, kita pun macam pelik, bila pula, apa hal pula kenapa engkau macam ni, contohnya kita akan mula berfikir, adakah dia ni sakit ke apa. Are you sick? Is she sick? Sebab tak kadang-kadang tu point dia tu tak berasas. Tapi ada je lah. Dan kita pernah dengar juga kadang-kadang dia kutuk kita di belakang. Dia carilah apa-apa yang dia tak rasa tak suka. Kita manusia biasa yang mempunyai kelemahan, yang mungkin kelemahan tu dijadikan satu cerita yang sangat besar, yang sangat hebat, yang teruk bagi kita. Sedangkan semua orang sama je kelemahan, ada kelemahan. Dan orang lain buat tak peda pula, dia highlight, tapi dengan kita dia highlight kan. Kita tak boleh sebab silap. Mulalah dia cik jalan. Pelik kan. Kita mulalah. Jadi kita kadang-kadang mengambil iktibar lah macam kadang-kadang macam saya pun dalam mengendalikan banyak kelas saya. Kadang-kadang kita pelik, kita tengok okey, kita ada kelas 40 orang kelas, kita tengok 38 orang semua kata cemerlang, tiba-tiba ada 2 orang kata tidak memuaskan dan lemah. Reda je lah. Kita pun fikir kan, kalau hampir 90% mengatakan kita punya penyampaian persembahan kita bagus, ada seorang dua yang mengatakan begitu, apa masalah tu terletak pada saya ke atau pada mereka. Jadi kita kena fikir, kalau katakanlah trainer-trainer di luar tu, kau satu-satu di luar tu yang mengalami pengalaman seperti saya, mereka juga mungkin akan berfikir. Tapi kita pun secara logik dah tahu bahawa mereka tak ada masalah, kita tidak ada masalah. Kalau sekiranya 38 tu bantai kita dan mungkin persembahan kita teruk, mereka bantai kita, mereka kata kita lemah, kemudian 2 orang saja cakap cemerlang, kita memang teruk lah. Jadi kita pun orang kata apa, faham, sedar diri. Jadi that's the thing yang menjadi isu, kadang-kadang menjadi ialah orang lain kita semua akan menjadi merasa macam mungkin ada yang terasa tertekan, depres kan. Tapi macam saya dah banyak pengalaman dalam bidang training ni, saya jumpa seorang dua tu saya tak hiraukan sangatlah, sebab saya pentingkan capability, keupayaan kita
menyampaikan dengan yang terbaik, bagi orang puas hati, dapat pelajaran, bukan hanya nak bergelak-gelak ketawa buat cerita jok kotor contohnya. Lepas tu at the end tak ada point contohnya kan. Tak ada, that is not me. Bila kita dibayar, kita perlu deliver the best. Ya, kita perlu deliver orang kata apa, topik tu mesti bernas dan difahami, very knowledgeable. Contoh gitulah. Itu kerja saya lepas kerja saya. Okey, berbalik kepada persoalan dari semua orang. Apakah masalah kita? Apakah salah saya? Saya tak pernah hurt dia. Saya tak pernah hurt individu tu. Orang yang tak suka kita tu lah. Kita tak pernah kacau rumah tangga dia. Kita tak pernah kacau kehidupan dia. Kita tak pernah pancitkan tayar dia. Kita tak pernah memalukan dia ataupun apa saja. Tetapi mengapa ada segelintir orang yang begini? Jadi kita kena faham. Jadi kita berbaliklah kepada ujian Allah. Allah yang nak menguji kesabaran kita. Jika mereka-mereka ni tak ada dalam hidup kita, tak thrill pula. Tak ada orang kata apa, challenge tak ada. Tak thrill. Sebab Allah dah jadikan syurga dan neraka. Jadi bila kita nak mencapai syurga, kita perlu menghadapi permasalahan dan segala dugaan-dugaan rintangan yang untuk jalan ke syurga ni tadi. Kan? Lepas tu jika kita tidak ada rantangan, kita tak boleh nak capai, kita tak dapat orang hebat lah untuk pergi ke syurga tu. Orang syurga tu semua orang hebat-hebat je, yang telah melalui ujian yang hebat-hebat, yang dahsyat-dahsyat. Kita ni sikit saja pun dah merungut, dah bersedih, dah depressed. Sedangkan ya, kita lihat para nabi, para rasul yang telah diuji dengan berbagai-bagai, membawa kebaikan kepada manusia pun dikenakan dengan yang teruk-teruk. Apatah lagi kita yang tidak ada, tak berbuat apalah sangat yang kita buat, lakukan pada orang, pada manusia kan. Jadi tapi kita pun kena. Kan? Kita kena. Jadi kita muhasabah diri. Faham bahawa ujian Allah itu datang dari berbagai-bagai arah. Jadi itulah nak mendugakan kesabaran kita, ya, ketakwaan kita, keimanan kita, kan. Dari situlah. Dan orang-orang begini memang kita perlu jauhkan lah. Kita boleh jadi kawan saja, tetapi bukan kawan rapat. Jadi kita tegur seperti biasa. Tak suka tak apa. Kita ada lagi kawan-kawan yang kita suka. Kita tidak membenci dia pun, tetapi kita cuba mengelakkan diri dari bersama dengan orang macam tu, sebab tak ada gunanya. Tak ada apa yang kita akan dapat. Kita pun bukan nak minta kekayaan dari dia kan. Kita tak memerlukan dia lah. Kita tidak memerlukan dia. Kita tidak memerlukan manusia-manusia yang memang tak suka kita. Memang adalah manusia yang tak suka tu kan memang ramai. Suka sebahagian, tak suka sebahagian. Ialah macam yang dihadapi oleh semua individu, sama ada mereka tu selebriti, ya, mereka tu orang-orang kenamaan, VIP negara kan, artis-artis, ya, siapa saja, kadang ustaz, penceramah terkenal, ya. Ada orang suka, ada orang tak suka, ada orang suka dini, tak suka dini. Ada orang sangat suka, ada orang suka artis ni, banyak orang kutuk pula artis ni. So kita pun tak faham. Yang penting jangan fikir orang, fikir kita. Kita tahu kita perlu jadi orang baik, perlu faham hakikat kehidupan, perlu faham ujian Allah tu datang dari berbagai-bagai arah, perlu faham bahawa manusia yang didatangkan oleh Allah ini adalah duga-dugaan kita. Jadi bila kita memahami kan konsep-konsep begini, kita akan lebih redha dan lebih merasa tidaklah kehidupan ni sia-sia kepada kita, dan kita tak peduli lah orang tak suka. Dulu saya peduli macam tu juga, dulu saya kena terfikir kan, apa orang ni buat saya macam ni, contohlah, ada kita mesti ada orang yang tak suka kita kan, kenapa dia tak suka saya, apa masalah saya, contoh gitu kan. Tapi after some time kita macam kita ambil konsep, tak suka tak mengapa.
ada lagi orang lain yang suka. Yang penting kita kena suka manusia. Sebab manusia itu adalah anugerah Allah. Jadi bila kita ingat, kita tak perlu lagi fikirkan orang suka tak suka ni, kita rasa lebih damai, aman, bahagia, hati kita lebih tenang, jiwa kita lebih rasa tenteram. Untuk menghadapi, untuk menjalani kehidupan yang berbagai dugaan ni. Bukan hanya datang daripada orang-orang yang macam ni, tapi kita diduga dengan berbagai-bagai lagi. Macam kita pandemik ni ya. Sekarang keadaan hospital dah teruk, orang dia sangat bernasib baik kan, suami dia orang kaya ya, ataupun dia sendiri orang kaya, jadi dia boleh pilih hospital mana dia nak pergi bila dia kena penyakit. Tapi macam orang-orang macam kita, orang rakyat marhain yang biasa-biasa ni, kita terpaksa pergi tempat yang kita mampu pergi je, yang free. Jadi jika kita terpaksa beratur seramai 4,000 orang, kita beratur, kita nambah 4,000, kita terpaksa reda. Kita tak mampu nak pergi hospital yang begitu mahal, sekali masuk 1,000 contohnya kan. Bukan mudah di zaman yang mencabar ni kan, yang penuh dengan kata thrill ya, cabaran, challenge, ujian Allah ni, bukan mudah. Saya rasa sampai begitu sajalah topik kita pada hari ini ya. Tak semua orang suka kita tu, kita kena faham ya. Jadi kita redalah. InsyaAllah. Yang penting kita tahu, yang penting, paling penting sekali, hendak mencari kesukaan Allah. Kesukaan manusia ni tak penting. Kalau manusia suka kita tu satu kredit lah, satu anugerah untuk kita. Jadi nak dapatkan orang suka kita, kita kena suka Allah. Kita kena mencari keredaan, kecintaan Allah, supaya Allah suka kita. Ya. Jadi barulah datangnya manusia suka kita. Dan kita faham, jika ada manusia yang tak suka tu biasalah, zaman Nabi dulu pun ya. Kita tahu Nabi yang begitu mulia, jujur pun ada orang benci dia kan, cari fitnah. Jadi itu perkara biasa. Mereka Nabi lagi hebat daripada kita. Jadi kita kena pandang itulah, sometimes kita kena buat perbandingan begitu. Jadi itu sajalah, sehingga berjumpa lagi di lain siaran ya. Jangan lupa subscribe dan like di Adalink. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.